Assalamualaikum cinta. Tujuh petala cinta berbisiklah kedengaran, terhamparlah syahadah titik percintaan. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. Baca Quran doh. Sadaqallahul azim. Apa? Aku pelik tu. Asal kau lain macam sekarang Mana ada? Aku sama je dulu dan sekarang. Tak. Kau dah lain lah sekarang. Dulu kau mana pernah nak baca Quran? Kau jangan ingatkan aku pasal masa silam aku. Ku menatap dalam kelam, tiada yang bisa ku lihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok kau tahukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud. Jahat gila kot. Macam mana kau boleh jadi baik sekarang? Aku pun tak faham. Ini sebab selepas aku berjumpa dengan dia, dan aku nak berjumpa dengan dia lagi. Dia? Siapa dia? Macam mana kau boleh jumpa dia? Siapa ni? Nabil. Siapa kau? Nabil, kenapa Nabil menangis? Aku hilang, Gara. Aku hilang, Pedman. Aku akan membantumu, tapi engkau mesti bersedia sebelum ketibaanku. Dan seusai ketibaanku, engkau tetap teguh memanfaatkanku. Rasa kian suntuk. Ayo, genggam tanganku. Kita tempuh hidup ini dengan cinta.
Assalamualaikum, cinta. Seakan-akan aku bermimpi ketika mendengar khabar ini. Takkan pernah ku lupakan saat manis detik kehidupan kita bersama. Helaian nota-nota cinta yang ku ungkap bersamamu. Sepi malam-malamku luangkan bersamamu. Ku rasakan bagai ada hijab yang menutup mata dan nafsu ketika bersamamu. Namun belum puas ku nikmati hidup bersamamu. Kau pergi mengorak langkahmu, meninggalkanku. Aku menanti dan terus menanti kepulanganmu, walau sebentar di mata majazi, namun bagai berdekat di hati. Seakan-akan aku bermimpi ketika mendengar khabar ini, bahawa kau akan kembali menjemputku ke alammu. Terkenang tatkala aku sapamu, lantas kau menoleh padaku. Terpancar keindahan di wajahmu. Engkaulah Ramadan Al-Mubarak, cintaku.